aja lah, kegiatan apa aja biasanya berhubungan dengan itikaf itu kan biasa. Iya, itikaf itu asal bahasanya ya, dia dari mukim ya, iqamah, al-muktu, berdiam diri di suatu tempat. Itu makna asal dari i'tikaf. Dan syarat seorang itu i'tikaf, dia harus berdiam diri di suatu tempat diiringi dengan niat. Diiringi dengan niat. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau beri'tikaf di setiap Ramadannya, beliau beri'tikaf. Beliau di dalam satu riwayat pernah beri'tikaf di awal Ramadan. Beliau pernah beri'tikaf di pertengahan Ramadan, di akhir Ramadan. Kemudian beliau mengatakan, carilah malam Lailatul Qadar pada 10 malam terakhir. Kalau untuk niatnya perlu diucap apa? Enggak perlu. Enggak perlu. Tatkala kita sudah ada tekad begitu ya di dalam hati, terbetik ingin berdiam diri di masjid begitu ya, taqarrub dalam rangka mendekatkan diri kepada Allah, fokus beribadah, itu sudah dikatakan niat. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau beritikaf di setiap Ramadan. Bahkan sampai di tahun di mana beliau diwafatkan, beliau beritikaf selama 20 hari. Jadi 10 pertengahan dengan 10 terakhir. Nah, dan beliau pun menganjurkan kepada umatnya untuk beritikaf mencari suatu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan.